Kebangkitan Malaysia lahir daripada pengorbanan wira-wira negara yang berjuang demi kebebasan. Kita surah kalah. Orang putih surah kalah. Pegang, bila! Saya menyeru seluruh kaum wanita. Inilah masanya kita berkorban untuk negara. We should never ever allow May 13 to happen again. Dia mengejutkan saya. Banyak senjata telah dicuri. Pajuan apa?